Kesah manusia tidak pernah terhenti dengan begitu mudah. Setiap ujian yang dia lalui terus berlanjutan daripada satu ujian kepada satu ujian. Dan sememangnya manusia yang berada di atas muka bumi ini tidak pernah sunyi daripada ujian. Datang daripada satu ujian, selesai satu ujian, akan bergerak kepada satu ujian yang lain. Begitulah kehidupan kita di atas muka bumi ini untuk Allah uji siapakah di antara kita yang kuat keimanannya, yang teguh pendiriannya dan sentiasa yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang akan memberikan segala pertolongan dalam situasi kita berada di dalam keadaan kesusahan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat bergabung bersama kami di Pusat Informasi dan Peperangan Halakah. Dan pastinya ramai di kalangan kita bertanya, apakah maksudnya Pusat Informasi dan Peperangan Halakah? Jelas sebenarnya bahawa kita semua sedang berada di dalam medan peperangan. Kita berperang melawan musuh yang tidak kelihatan pada mata kasar kita. Kita berada dalam peperangan halimunan. Dan pastinya untuk memenangi peperangan halimunan ini ianya tidak mudah kerana ia perlu menggabungkan seluruh kekuatan yang kita ada. Dan dalam konteks hari ini pun seluruh kebijaksanaan manusia pun saat kita ini belum lagi dapat mencari ataupun menewaskan musuh terbesar yang sedang dihadapi oleh global pada ketika ini, iaitu coronavirus. Hadirin penonton yang dimuliakan, kalau kita lihat PKP yang dilaksanakan di negara kita, bukan tidak ada kesannya, tetapi itu merupakan satu perkara yang tidak dapat tidak untuk kita laksanakan. PKP yang dilaksanakan ini telah memberikan kesan kepada 33.8 juta penduduk di Malaysia yang terdiri daripada 76.6% yang tinggal di bandar dan 23.4% yang berada di luar bandar. Pelaksanaan PKP merupakan satu tindakan pencegahan penularan dengan cara untuk memutuskan rantaian COVID-19. Namun, cerita ini tidak akan berhenti di sini, tetapi kesannya mencalar ke seluruh kehidupan kita. Dan salah satu daripadanya adalah timbulnya kesan, emosi, tekanan dalam kehidupan dan akhirnya mendatangkan bibit-bibit kehidupan yang lagi dahsyat. Tekanan yang begitu tidak dijangka ini membawa kepada situasi yang sangat menyedihkan. Tekanan mental, murung, kesedihan, ketakutan, bahkan sampai kepada statistik bunuh diri. Penonton yang dimuliakan, selamat datang. Kita ada yang berbahagia, Datuk Dr. Daniel Zanabidin. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Dan kita ada yang berbahagia, Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bersedia untuk bersama kita? InsyaAllah. Dan pastinya juga penonton, kita juga bersama dengan yang berbahagia, Profesor Dr. Fariza Muhammad Syam. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, selamat datang ke Halakah. Dan Prof, terima kasih. sama-sama. Prof merupakan pengarah Institut Islam Hadari yang terletak di Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi saya fikir data dan kemahiran yang akan Prof kongsikan kepada kita dalam perbincangan ini sangat penting, iaitu carilah ubat jiwa. Dalam keadaan ketertekan, dalam keadaan kerusingan, murung dan ketakutan dan sebagainya, jiwa kita tidak akan tentram. Namun mereka yang kuat saja yang akan dapat mencapai dan memutuskan apa jua halangan dalam kehidupan ini. Baiklah, sebelum kita memulakan perbincangan kita, ada baiknya kita semak dan periksa dulu ayat tema yang akan disampaikan oleh berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud untuk pasak kepada perbincangan kita. Silakan Ustaz Muhammad Zarifi. Surah Al-Baqarah ayat 155. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ
من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah khabar berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Tuan Haji. Baik, terima kasih Ustaz Muhammad Zarifi. Penonton yang dimuliakan, kita mulakan perbincangan kita. Saya nak pergi kepada yang berbahagia, Datuk Dr. Daniel Zainabidin. Datuk, kalau kita lihat pandemik COVID-19 ini memberi kesan mental yang mendalam kepada masyarakat di negara kita, bahkan juga secara global. Ratusan ribu telah pun diberhentikan kerja dan statistik yang kita ada lebih kurang dalam 700 ribu di Malaysia telah pun diberhentikan kerja dan terpaksa menganggur dan harus mencari kerja-kerja yang lain juga. Dan apabila seseorang diberhentikan, pasti ianya merasa takut, bingung, sedih dan juga memikirkan tentang masa hadapan. Mungkin barangkali timbul rasa putus asa dan sebagainya dan sampai kepada tahap yang lebih jauh sehingga kepada tahap membunuh diri dan sebagainya. Soalan saya kepada Datuk Dr. Daniel Zainabidin, apakah Allah Subhanahu Wa Taala tidak merasa belas kasihan kepada hamba-Nya sehingga diturunkan ujian yang begini besar seperti COVID? Silakan. Terima kasih Tuan Haji yang saya muliakan, sahabat saya Ustaz Muhammad Zarifi, Profesor Fariza, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apakah Allah tidak belas kasihan kepada kita? Sebenarnya rahmat kasih sayang Allah kepada kita ini teramat tinggi. Dan ini yang Allah tegaskan dalam Al-Quran. Contoh dalam surah nombor 6, surah Al-An'am, ayat nombor 12, Allah menegaskan, kataba ala nafsihir rahmah. Rahmah ditafsirkan sebagai kasih sayang, belas kasihan. Dan Allah mengatakan kataba. Allah menetapkan ke atas dirinya Azza wa Jalla rahmat ke atas makhluknya termasuk kita. Sebab itu Tuan Haji, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan, ayat yang Ustaz Zarifi bacakan tadi, ayat tema kita, Al-Baqarah 155, memberi satu pengajaran, ibrah, pengajaran, iaitu hidup ini pasti ada ujian. Ini mindset Qurani yang kita kena bawa. Tempat yang tiada penderitaan cuma satu. Jannah, syurga. Di sana, bukan di sini. Di sini pasti ada ujian. Bila kita sebut pasti ada ujian, pasti ada stres. Ujian, tribulasi mendatangkan stres. Tetapi kita, umat Islam, meyakini Allah yang menguji kita itu yang telah menetapkan ke atas dirinya kasih sayang. Artinya di sebalik ujian, tribulasi, mesti ada belas kasihan, mesti ada. Cuma landasannya kena betul. Bayangkan para ulama mengkaji tentang Nabi Yusuf AS. Adik-beradik berdengki. Dilempar masuk dalam telaga buruk. Dijual sebagai hamba. Kemudian ditohmah. Kemudian dipenjarakan. Kata Hamka, selama 7 tahun. Kalau kita membaca rentetan kisah Nabi Yusuf AS, kita merasakan seolah-olahnya Allah tidak sayangkah kepada baginda. Tapi bila kita baca cerita itu sampai ke penghujungnya, kita kata Allahu Akbar. Di hujung terowong itu sedang menanti baginda, cahaya yang terang benderang. Akhirnya baginda diangkat selepas ujian kesemua itu sebagai raja di bumi Mesir. Sama juga dengan Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum berada di kota Mekah selama lebih kurang 13 tahun. Diuji.
diseksa, ada yang dibunuh. Allah membenci mereka? Tidak. Di sebalik semua itu ada kasih sayang. Selepas ujian, mereka menjadi semakin kental, iman semakin meningkat. Akhirnya membina sebuah negara di Yazrib dan kemudian rentetan daripada itu membina sebuah tamadun. Di sebalik semua ujian ada rahmah. Sebab itu bila kita diuji, jangan berputus asa. Jangan berputus asa. Pasti ada rahmahnya, insya-Allah. Ustaz Muhammad Zarifi, boleh berikan sedikit analisis awal kepada apa yang telah pun kita kupas setakat ini? Tuan Haji, saya begitu tertarik apabila Datuk Dr. Daniel sebut tadi tentang kisah Nabi Yusuf. Subhanallah para penonton, Al-Quranul Karim, kitab yang menjadi panduan kepada hidup kita. Kata pengkaji, sekitar 1/4 ayat-ayat Al-Quranul Karim menceritakan kisah-kisah yang menjadi panduan kepada kita. Kerana itu surah Yusuf para penonton disebut oleh ulama tafsir sebagai ahsanul qasas, sebaik-baik cerita. Baik, para penonton, tadi Datuk sebut tadi Nabi Yusuf berdepan dengan konflik keluarga, pergaduhan adik-beradik. Apabila adik-beradik Nabi Yusuf yang lain merancang untuk membuang Nabi Yusuf dari keluarga, mari kita lihat apa respon ayahandanya, iaitulah Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Surah Yusuf ayat nombor 13. Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Sadaqallahul Azim. Dia iaitu Yaqub berkata, sesungguhnya pemergianmu bersama Yusuf sangat menyedihkan aku. Para penonton, lihat pada perkataan la yahzununi. Lam di situ membawa arti lamut ta'kid, yang membawa faham Nabi Yaqub sedih yang amat sangat apabila berpisah dengan Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sehingga kan para penonton, sedih yang teramat ini pada ayat yang di belakang itu dalam surah Yusuf juga ayat nombor 84, sehingga buta mata Nabi Yaqub kerana teringatkan kasihkan anak andanya Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dalam riwayat menyatakan daripada kecil sampailah Nabi Yusuf dewasa mereka berpisah. Baik saudara, ini nota penting. Al-Quran mencatatkan fenomena kejiwaan. Bagaimana Nabi Yaqub yang sedih, yang bimbang berpisah dengan anak anda itu, apa respon, apa tindakan Nabi Allah ini, Nabi Yaqub, ayat nombor 86. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ayat 86, dia Yaqub menjawab, hanya kepada Allah aku mengadukan kesusahan dan kesedihanku, dan aku mengetahui daripada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Maksudnya Nabi Yaqub bermunajat, menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan beberapa kali di dalam ayat ini terulang perkataan fasabrun jamil. Sabar itu yang paling istimewa. Apabila kita sabar, ia mengawal diri kita daripada melakukan perkara yang tidak sepatutnya.
bunuh diri dan seumpamanya. Ia menjadi pengawal kepada kita bila kita sabar. Tuan Haji, wallahu a'lam. Ustaz Muhammad Zarifi, bagaimana hari-hari apabila melalui SAN PKP? Sampai bila perkara ini masih berterusan? Bimbang, resah, gelisah. Tetapi tentunya kita sebagai ilmuwan, cintakan ilmu, kita tak boleh putus semangat. Kitalah pentas halakah bangkit untuk memberikan semangat bangkit bersama kepada masyarakat kita, Tuan Haji. Baik, terima kasih yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi. Saya nak beralih kepada Profesor Dr. Fariza Muhammad Syam. Prof, kalau kita lihat PKP juga pastilah akan memberikan kesan kepada pelbagai peringkat usia. Namun saya ingin tanya pandangan Prof berdasarkan kajian barangkali data yang mungkin Prof ada. Bagaimana kesan PKP kepada golongan remaja dan anak-anak dalam menghadapi situasi seperti ini? Mungkin dapat Prof jelaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji yang saya hormati, Datuk Daniel, rakan panel, Ustaz dan juga para penonton yang saya kasihi. Ya, betul Tuan Haji. Sebenarnya pandemik ini bukan hanya dirasai oleh golongan dewasa tetapi juga termasuk golongan anak-anak remaja dan juga golongan kanak-kanak. Seperti mana yang kita ketahui tuan-tuan dan puan-puan, remaja ini adalah satu fasa yang sedang mengalami perkembangan psikologi dan fizikal. Perkembangan daripada aspek psikologi seperti perkembangan emosi, perkembangan tingkah laku, perkembangan kognitif ataupun mental berada pada tahap yang aktif. Dan begitu juga dari aspek biologi mereka. Tetapi apabila timbulnya pandemik ini, tiba-tiba perkembangan tersebut seolah-olah tidak dapat persekitaran yang sesuai untuk mereka berkembang secara baik. Kerana apabila remaja ini sebagai satu fasa yang mempunyai daya kekuatan fizikal dan juga daya kekuatan mental dan emosi yang perlukan kepada persekitaran di luar sana, yang lasak, yang daya tahan menguji mereka. Dan remaja seperti mana kita ketahui suka kepada aktiviti yang outdoor ya Tuan Haji sebenarnya. Yeah. Mereka tidak suka dikurung ataupun terperap di rumah. Tetapi dengan cabaran pandemik tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak kita terpaksa terkurung dan terperap di dalam bilik berhadapan dengan laptop, belajar di dalam rumah, sama ada di pelajar-pelajar sekolah maupun di pelajar-pelajar di peringkat universiti. Dan inilah satu cabaran kepada mereka kerana mereka melalui satu norma baru yang tidak biasa mereka alami sebelum ini. Biasanya mereka bebas untuk beraktiviti di luar, sama ada riadah, sama ada bermain, bersukan dan sebagainya, tetapi tiba-tiba itu semua terhenti. Sudah pasti memberi kesan yang sangat dalam kepada jiwa mereka. Saya ada membuat kajian bersama dengan pelajar-pelajar saya berkaitan dengan kesan emosi hasil daripada pandemik COVID-19 ini. Berlaku peningkatan yang ketara terhadap masalah kesihatan mental. Contohnya dalam kalangan remaja, contohnya mereka mengalami tekanan yang sangat dalam, rasa kebimbangan dan risau yang keterlaluan dan melampau, sehingga ada pelajar yang sehingga boleh membawa kepada membunuh diri. Inilah yang kita paling takuti dan perlu diambil berat oleh golongan ibu bapa. Mengapa tuan-tuan dan perempuan mereka merasa bimbang, merasa risau? Kerana risau dengan masa depan mereka apabila tidak dapat belajar di universiti seperti biasa. Mereka risau tentang amali, tentang praktikal dan juga tentang proses pembelajaran yang sepatutnya mereka lalui. Mereka hanya semata-mata belajar secara teori saja dan ini sudah pasti menimbulkan satu kesan psikologi kepada golongan remaja ini. Dan yang kedua, dapatan hasil kajian kami juga mendapati bahawa remaja mudah merasa bosan apabila berada di dalam rumah ataupun belajar itu hanya menghadap meja dan laptop sahaja. Mereka tidak dapat berbincang bersama dengan rakan-rakan. Dan inilah menyebabkan mereka rasa tertekan dan emosi mereka tidak stabil. Kemudian kajian juga membuktikan bahawa remaja ini merasa bimbang dan tertekan kerana proses pembelajaran yang tidak normal tadi, kemudian proses penilaian juga tidak normal. Iaitu proses penilaian dari sudut peperiksaan sudah berubah 100%. Kalau dulu mereka berada di Dewan Peperiksaan ataupun mereka melalui latihan amali dan praktikal di lapangan dan di industri, tetapi kini semuanya buat melalui online. Sudah pasti memberikan satu cabaran dan tekanan emosi kepada mereka
kerana apabila mod penilaian itu berbeza melalui berterusan, beban tugas itu makin banyak yang terpaksa dilalui oleh remaja dan keseorangan pula. Itulah sebenarnya menjadi cabaran kepada golongan remaja. Kita tidak boleh abaikan jiwa remaja ini. Jiwa mereka perlu diubati, jiwa mereka perlu disuntik dengan semangat yang datang daripada keluarga, juga yang datang daripada guru-guru sendiri. Terima kasih Prof. Real fakta, real situation yang telah pun diceritakan, digambarkan daripada data seorang intelektual, memberikan kajian dan juga hasil kajian yang telah pun dibentangkan kepada kita sebentar tadi, memberikan kesan emosi kepada golongan remaja dan dalam keluarga mereka, dan ada peranan ibu bapa yang perlu mereka lakukan. Baik, Dr. Daniel. Saya lagi. Kalau kita lihat berdasarkan data PDRM, wanita lebih ramai membunuh diri berbanding lelaki. Itu sepanjang tahun 2019 hingga Mei 2021, seramai 281 lelaki, 1,427 adalah wanita dengan cara gantung diri. Ada yang terjun bangunan dan ada yang juga minum racun. Dan bagaimana kalau kita lihat keluarga dan umat Islam harus peka pada masalah tekanan mental ini, seperti yang Prof katakan tadi, bibit-bibitnya sudah pun berada di dalam rumah kita. Dan kalau ibu bapa tidak dapat menangani dengan sebaik mungkin, dia akan memberikan peningkatan kepada angka seperti yang dipaparkan dalam statistik bunuh diri berdasarkan PDRM. Silakan, Dr. Daniel. WHO mengatakan setiap tahun lebih kurang 264 juta orang dilanda depression ataupun kemurungan. Dan ini suatu statistik yang mengejutkan. Dan juga didapati bahawa lebih kurang 800,000 orang bunuh diri setiap tahun. Dan sekarang dengan kes COVID-19, pastinya jumlahnya meningkat. Ayat kita bacakan tadi, kita ulangi kenyataan tentangnya bahawa di dunia ini Allah menetapkan bahawa ujian pasti menimpa kita. Bentuknya berbeza-beza. Sekarang ada COVID. Mungkin selepas ini ada wabak lain, Allahu'alam. Tapi ujian pasti menimpa kita. Maka sekaligus stres, tekanan pasti juga menimpa kita. Stres, kita tak boleh lari daripadanya. Maka pakar-pakar mengatakan yang akan menjadi penentu tentang apa yang akan terjadi ke atas kita, sakit ke, murung ke dan sebagainya, ialah bagaimana kita menghadapinya. Stres pasti menimpa kita. Tetapi andai kata insan yang menghadapi stres, dia mengambil stres sebagai eustress. E-U-S-T-R-E-S-S. Eustress artinya dia terima ujian dan dia hadapinya dengan cekal. Dia jadikannya sebagai rangsangan untuk lebih membentuk diri. Untuk mencari kekuatan baru. Eustress. Tapi ada orang yang ditimpa stres, bukan teruk sangat pun ujiannya itu. Tapi disebabkan cara dia melihat stres itu adalah bentuk yang teruknya. Mengapa ini? Maka dia ditimpa distress. D-I-S-T-R-E-S-S. Artinya stres itu walaupun ringan, tetapi disebabkan dia tak mampu cope, tak mampu mengawal, mengurus, datang penyakit darah tinggi, murung dan sebagainya. Maka Islam datang hendak membentuk insan yang diuji ini supaya setiap ujian yang mendatangkan stres dia angkat menjadi eustress. Allah menjanjikan penderitaan tak pernah datang solo. Dia datang bersama-sama dengan kelapangan. Fa inna ma'al usri yusra. Tak pernah solo. Sesungguhnya ma'a bahasa Arab bersama-sama. Dia bersama-sama, bukan solo. Bersama-sama dengan usri ada yusra. Usri yusra. Dia bergabung sekali, melekat sekali, glued together. Insya-Allah lepas ni adakah akan datang ke lapangan? Allah menjanjikan demikian. Maka itu kekuatan bagi sabar. Hubungan dengan Allah ada caranya. Contoh solatnya 5. Sujud bagi lama sikit. Minta pada Allah. Ya Allah,
berikan ganjaran di atas musibah, ujian yang menimpaku, dan gantikan selepas ini dengan sesuatu yang lebih baik. Mungkin inilah antara formula Islam untuk kita hadapi stres dan ujian. Tuan Haji. Baik, terima kasih Dr. Daniel. Penonton yang dimuliakan, di dalam tubuh badan kita ada satu tempat yang sangat luar biasa yang telah Allah ciptakan, iaitu otak manusia. Berat otak manusia bergantung kepada saiz badan kita. Namun, berat otak yang normal adalah sekitar 1,300 hingga 1,400 gram. Jadi itu yang berada di dalam kepala kita. Dan panjangnya lebih kurang dalam 15 cm. Itu yang Allah jadikan kepada kita. Namun Dr. Daniel, Saya, Tuan Haji. saya ingin mengetahui dalam kajian sains, apabila seseorang itu mengambil langkah mula memikirkan untuk melakukan bunuh diri, sebenarnya apa yang terjadi pada otak pada waktu itu? Allah Akbar. Ini sains, Ustaz. Tuan-tuan dan puan, mari kita fokus. Ada otak kita special. Lebih kurang 1,5 kilogram. Tahun 2009, pengkaji mengatakan jumlah sel dalam otak lebih kurang 86 bilion sel-sel otak. Banyaklah. Dan sel ini berinteraksi dengan sel yang lain. Macam kita bergerak sekarang, bercakap, melihat serentak. Ini sel-sel otak berinteraksi, memberikan mesej. Dan dia berhubungan dengan satu sel dengan sel yang lain, berhubungan melalui satu stesen pertemuan. Saya guna bahasa mudah. Dipanggil synapse. S-Y-N-A-P-S-E, synapse. Di synapse ada kimia. Dipanggil neurotransmitters. Banyak. Acetylcholine, GABA, serotonin, banyak. Synapse ini kadang-kadang tidak berfungsi. Maka di otak ada satu lagi sel dipanggil microglia yang membuang synapse yang tak berfungsi. Ketika kita stres, itu biasa. Stres tak dapat dikawal. Kronik stres, luar biasa. Maka badan kita mengeluarkan hormon dipanggil kortisol. Kortisol ini bila berterusan, dia merangsang microglia tadi menghancurkan sinaps lebih banyak. Maka berlakulah kelembapan, tak mampu buat keputusan. Dan dalam konteks yang Haji tanya tadi, murung nak bunuh diri, 3 tempat di otak yang difokuskan oleh saintis. Pertama, amygdala, kedua hippocampus, ketiga prefrontal cortex depan. Amygdala, hippocampus, dan di hadapan itu ialah prefrontal cortex. Amygdala ini dia pusat emosi. Bila orang seronok, itu tempat dia memainkan peranan. Sedih, situ juga tempatnya. Sekarang disebabkan kortisol, microglia dia memusnahkan sinaps, walaupun sinaps yang baik, yang elok. Maka hubungan dalam otak sudah bercelaru. Asalnya amygdala beremosi, kena buang kerja, nak bunuh diri. Prefrontal cortex di depan beri peringatan. Jangan putus asa daripada Allah. Dalam keadaan biasa, itu mengawal balik, menstabilkan balik. Tapi kortisol berlebihan, dia matikan hubungan itu. Maka prefrontal cortex punya peringatan, tak patah balik pada amygdala. Terus emosional. Ketika itulah dia menguasai insan itu sehingga datang kemurungan, prefrontal cortex tak sampai, terus terjun. Tak mustahil. Baik, ada peringkat yang rapuh yang perlu diberikan perhatian kalau orang dewasa boleh hilang pertimbangan, apatah lagi golongan remaja. Saya nak beralih kepada Profesor Dr. Farizal Muhammad Syam. Mungkin Prof melihat ada peranan-peranan besar yang boleh dimainkan oleh ibu bapa, sekolah dan juga pihak kerajaan dalam memberikan pertolongan kepada golongan remaja yang mungkin mereka tercicir tidak nampak oleh pihak kerajaan. Apakah di antara pandangan Prof dan juga pendapatan akademik yang boleh dikongsikan? Silakan. Ya, terima kasih Tuan Haji. Memang betul ya, dalam kesibukan kita membantu golongan-golongan yang susah kerana kehilangan kerja, kerana kehilangan punca pendapatan.
dan sebagainya. Kita jangan lupa kepada golongan muda ini ya Tuan Haji. Jangan lupa kepada golongan muda ini untuk kita beri perhatian. Ibu bapa juga jangan lupa kepada peranannya untuk juga turut memberi perhatian kepada anak-anak di bawah jagaannya, di samping memikirkan tentang makanan dan sebagainya ya. Antaranya ialah pihak sekolah ya harus melaksanakan proses pembelajaran secara biasa. Ia memang sedang berjalan hari ini, tetapi modul pembelajaran mestilah berubah mengikut norma baru. Contohnya, mungkin kita boleh bentuk dalam, kita tidak belajar teori semata-mata sebab kajian telah menunjukkan bahawa pelajar merasa bosan belajar di depan laptop secara teori semata-mata. Termasuk juga pelajar di universiti. Mungkin kita boleh buat subjek secara teori, tetapi juga kita memberi subjek dalam bentuk simulasi secara online ataupun reka cipta fizikal yang sesuai dan pelajar boleh menghantar ke sekolah. Dan begitu juga pelajar yang kurang pencapaian internet, mungkin pihak guru ataupun sekolah perlu kreatif bagaimana untuk mengajar kaedah yang lain. Maknanya kita tidak boleh hanya menggunakan satu kaedah saja, iaitu secara online semata-mata. Perlu difikirkan kepada golongan remaja yang jauh daripada kemudahan internet tersebut. Itu di peringkat pihak sekolah dan juga pihak KPM untuk memikirkannya. Ibu bapa hendaklah sentiasa memantau pembelajaran anak-anak ini dengan lebih kerap dan sama-sama memberi sokongan kepada remaja untuk menumpukan kepada pelajaran kerana mereka tidak berada di sekolah maupun di kampus. Salah satu yang menyebabkan remaja rasa tertekan ialah apabila menghadapi masalah tidak mempunyai gadget yang sesuai seperti laptop ataupun peranti untuk belajar. Saya berpandangan inilah peranan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG. Melalui Persatuan PIBG ini boleh menggerakkan usaha untuk mendapatkan dana-dana ataupun mendapatkan sumbangan sama ada daripada agensi-agensi kerajaan ataupun swasta seperti pusat zakat ataupun individu yang mampu untuk sama-sama menyumbang kepada pelajar-pelajar yang tidak mempunyai kemudahan laptop dan sebagainya. Dan ini sebenarnya universiti telah buat ya Tuan Haji. Contohnya universiti saya di Universiti Kebangsaan Malaysia, kami melalui Hal Ehwal Pelajar ada menyediakan sumbangan laptop kepada pelajar yang kurang mampu. Begitu juga ada sumbangan daripada pihak swasta yang pihak universiti usahakan untuk mendapatkannya, termasuk pusat zakat sendiri memberi bantuan. Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat serta Kementerian Pendidikan Malaysia hendaklah duduk bersama mencari idea ataupun program ataupun inisiatif yang sesuai untuk golongan remaja melalui online ataupun media sosial. Kerana kita tahu hari ini golongan remaja sangat mesra dengan media sosial. Mereka memang menghadap media sosial itu hampir 24 jam ya, ataupun itulah hidup mereka. Jadi saya rasa sebenarnya banyak benda perkara yang boleh kita lakukan, diambil inisiatif oleh agensi-agensi tertentu atau kementerian dalam mengisi kekosongan jiwa remaja dalam konteks waktu pandemik ini ya. Seandainya semua agensi tersebut bekerjasama, insya-Allah ya. Melalui pihak berkuasa agama pula, melalui JAKIM dengan kerjasama jabat-jabat agama dan juga organisasi-organisasi dakwah boleh bekerjasama untuk memberi sokongan moral dan spiritual agama ya dalam kalangan masyarakat, khususnya termasuk golongan remaja. Contohnya mengadakan program-program yang boleh mendekatkan diri remaja dengan Allah SWT. Program-program yang memberi kekuatan spiritual dan memberi kekuatan psikologi kepada golongan remaja ini. Saya pasti seandainya perkara ini dilakukan secara agresif, sekurang-kurangnya raja melihat ada suatu perkara yang positif dalam hidupnya yang boleh jadikan panduan. Seandainya kita berjaya menempuh ujian ini dengan penuh kesabaran dan keredaan, insya-Allah di hujungnya kita akan menjadi orang yang paling kaya. Bukan kaya harta, tetapi kaya hati dan kaya akal. Saya juga suka memetik kata-kata Buya Hamka ataupun kata-kata Buya Hamka. Ya, beliau mengatakan bahawa dalam situasi apapun jangan biarkan emosimu mengalahkan kecerdasanmu. Dan inilah yang perlu diingat oleh kita semua. Insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita sabar, kita redha di samping berusaha, insya-Allah di hujung sana akan ada cahaya pelangi yang akan mewarnai hidup kita. Terima kasih Profesor Dr. Fariza Muhammad Syam dari nilai akademik yang sangat hebat yang telah pun Prof kongsikan, dan juga merupakan gabungan suara hati seorang yang bergelar ibu. Segala bicaranya juga menggambarkan sifat keibuannya yang jelas yang boleh sama-sama kita manfaatkan bersama dengan penonton kita di sini. Ustaz Muhammad Zarifi. Ya Tuan Haji.
dalam konteks pandemik ini. Bagaimana Allah memberikan kekuatan kita untuk berdepan dengan semua ujian yang tak pernah kita lalui ini. Silakan. Tuan Haji, Datuk Doktor, Profesor dan para penonton sekalian, alhamdulillah. Mari sekali lagi kita lihat kepada Al-Quran. Al-Quran sangat kaya dengan cerita-cerita, kisah-kisah yang memotivasikan kita semua. Saya angkat tokoh yang pertama tadi, Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam dalam surah Yusuf. Kata kunci, fasabrun jamil. Sabar itu indah. Sekarang surah Maryam, kita angkat tokoh yang kedua, iaitulah Sayyidah Maryam. Para penonton, Sayyidah Maryam seorang insan yang mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Berpisah bonda dan ayahandanya sejak kecil lagi kerana pergi ke Baitul Muqaddis. Bagaimana Allah Azza wa Jalla telah memilih Sayyidah Maryam untuk diuji dengan ujian yang maha hebat. Apa ujiannya? Ujian hamil tanpa suami. Ini merupakan karamah yang Allah Ta'ala berikan kepada Sayyidah Maryam. Tetapi tuan-tuan, yang kita nak belajar daripada Sayyidah Maryam, bagaimana seorang insan, Allah Azza wa Jalla merakamkan dialog. Allah Ta'ala mengekalkan dialog Sayyidah Maryam. Apa kata-kata Sayyidah Maryam saat diasak dengan kata-kata manusia, saat diasak dengan stres dan sebagainya? Apa kata-kata Maryam? Qalat, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiyya. Wa kuntu nasyan mansiyya. Apa maksudnya? Maryam berkata, betapa baiknya jika aku mati sebelum ini dan aku tidak dikenali oleh seorang pun, aku tidak diperhatikan oleh seorang pun. Datuk Dr. Daniel, Masya Allah, kata-kata Allah, kata-kata Sayyidah Maryam ini memberikan satu semangat kepada kita. Walaupun dalam keadaan Sayyidah Maryam hampir putus asa, tetapi saudara lihat ayat selepas itu, ayat nombor 24. Malaikat Jibril telah turun memberikan kata-kata semangat kepada Sayyidah Maryam. Fanadaha min tahtiha alla tahzani. Maka dia Jibril berseru kepada Sayyidah Maryam daripada tempat yang rendah, janganlah engkau bersedih hati. Para penonton, panjang lagi huraiannya. Saya berhenti setakat itu untuk kerja rumah tuan-puan, untuk kita tadabbur surah Maryam kita nanti selepas ini. Dalam keadaan kita rasa gelisah, bimbang dan sebagainya, yang pertama, dapatkan pandangan orang luar untuk membimbing kita. Yang pertama tentulah Al-Quranul Karim. Yang kedua, rujuklah kepada para asatizah, para kaunselor, ibu bapa ataupun orang yang kita percayai untuk kita meluahkan masalah kita, dan ketika itu kita akan dapat panduan dan pedoman. Dan terakhir para penonton, surah Maryam ataupun kisah Maryam ini juga Allah Ta'ala gabungkan juga di dalam surah Ali Imran, ada ceritanya. Bagaimana para penonton, terakhir ayat 43, kata kuncinya Allah menyatakan, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Yang bermaksud, wahai Maryam, taatlah kepada Tuhanmu, sujud dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Tuan-tuan, tengok ayat, ya Maryam uqnuti li rabbiki. Rabb. Apa maksud tuan-tuan? Selain memaknakan Tuhan, iaitu Allah, tetapi Rabb ini bermaksud tarbiyah, pendidikan. Setiap ujian, dugaan yang Allah berikan kepada kita, tepat dan benar apa yang Datuk Doktor sebut tadi. Ia datang bergandengan. Ujian itu datang bergandengan dengan tarbiyah, pendidikan, keinsafan, memujuk hati kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Haji. Baik, terima kasih Ustaz Muhammad Zarifi. Penonton yang dimuliakan, lebih kurang dalam 45 minit kita telah pun mencari description penawar bagi ubat yang menenangkan hati. Dan apakah di antara ubat terbesar yang telah pun saudara temukan? Dan saudara harus memikirkan dalam keadaan pandemik ini, bagaimana ujian itu datang dengan penuh kasih sayang. Dan pastinya ujian ini juga akan dapat kita lalui, akan dapat kita tempuhi dengan jayanya kepada orang-orang yang sabar. Dr. Daniel, Ustaz Muhammad Zarifi dan yang berbahagia
Dr. Profesor Dr. Farizal Muhammad Syam serta penonton sekalian. Terima kasih di atas perhatian anda. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.